Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kami daripada kumpulan Jiju Baru atau daripada saya sendiri iaitu Samsu Akman Bakar, Muhammad Hafiz bin Husaini, Syahmi bin Muhammad Syarizal, Muhammad Fairuzi Fahmi bin Abdul Hamid dan Andi Zulkanan bin Lama Kasau akan membincangkan berkaitan uh, urusan awam strategik yang menyentuh mengenai agensi uh, penguasaan Maritim Malaysia, APMN. Kita mulakan dengan uh, latar belakang or, uh, organisasi di mana APMM uh, uh, telah uh, ber, beroperasi pada uh, 30 Oktober 2005 dan uh, menguasakan akta APMM uh, 2004. Ah uh, ialah uh, objektif penubuhan APMM adalah untuk uh, uh, melaksanakan uh, fungsi di uh, lautan uh, lautan di uh, seluruh Malaysia dan uh, mengawasi perairan negara serta memperbaiki apa uh, kuasa maritim yang sebelum ini mengalami pertindihan fungsi antara uh, agensi. Seterusnya uh, objektif APFM adalah uh, menentukan zon maritim uh, Malaysia selamat dan aman bagi pengguna mengurangkan kehilangan nyawa dan harta benda di laut berdasarkan peruan yang telah ditetapkan, memujukkan kerjasama mencari dan menyelamat serantuan berkesan serta mencipta suasana kondusif bagi membolehkan komuniti maritim bekerjasama dengan APMM secara efektif. Misi APMM ialah menjadikan agensi penguasa maritim terbaik di dunia dan juga misi APMM menguatkuasakan undang-undang serta menyelamat nyawa serta ada benda di laut bagi memastikan kesejahteraan perayaan negara. Fungsi IPMM antaranya ialah menguatkuasakan undang-undang dan ketenteraman di bawah mana-mana undang-undang persatuan di zon maritim Malaysia, melaksanakan tugas mencari dan menyelamat maritim di zon maritim Malaysia dan lautan lepas, mencegah dan menyekat pelakuan kesalahan zon maritim Malaysia serta memberi bantuan dalam apa-apa pekerjaan atas permintaan negara asing. Selain itu, APPM menjalankan pengawasan udara dan pantai, menjendirikan perkhidmatan pelantar sukar kepada mana agensi berkaitan serta menubuhkan dan menguruskan institusi maritim bagi latihan pegawai agensi. Selain itu, APPM juga melaksanakan apa-apa kewajipan bagi memastikan kesejahteraan dan keselamatan maritim atau melakukan segala perkara yang bersampingan dengannya. FPMN juga mengawal dan mencegah persebaran maritim di lautan lepas serta mencegah pelarunan serta mencegah pengedaran haram dadah narkotik di lautan lepas. Dan FPMN boleh diletakkan di bawah kawalan agensi tentera, Angkatan Tentera Malaysia semasa tempoh darurat krisis atau perang. Selanjutnya saya serahkan kepada sahabat saya untuk topik seterusnya. Terima kasih. Okay, terima kasih Encik Samsun. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang isu dan masalah, masalah strategi yang dihadapi oleh APMM. Okay, next slide. Yang pertama iaitu isu yang dihadapi iaitu belanjawan terhad. Belanjawan terhad di sini mungkin APMM menghadapi kekangan kewak belanjawan yang mungkin menghadkan keupayaan yang memperolehi peralatan dan teknologi terkini serta melatih kaki tangan dengan cekap iaitu di mana yang kedua iaitu kekurangan kaki tangan bilangan kaki tangan yang tidak mencukupi boleh menyebabkan beban kerja yang berlebihan dan mengurangkan kebersanan operasi ok next ok seterusnya iaitu teknologi lapuk penggunaan teknologi lapuk mungkin menghalang keupayaan APMM untuk memantau dan menguatkuasakan undang-undang di perairan Malaysia dengan berkesan Seterusnya iaitu penyelenggaraan peralatan iaitu di mana penyelenggaraan peralatan yang tidak mencukupi boleh menyebabkan kerosakan dan gangguan dalam operasi. Okay, next slide. Seterusnya iaitu kerjasama antarabangsa. Kerjasama serantau iaitu di mana isu kerjasama dengan negara jiran dalam menangani ancaman maritim seperti penyeludupan, pemudagan manusia dan pencemaran boleh menjadi satu cabaran. Okay, dan selain itu, penjajahan dan perundangan perbezaan dalam perjanjian dan perundangan antara negara boleh menyukarkan penguatkuasaan undang-undang maritim. Okay, seterusnya, okay, isu seterusnya iaitu pencemaran maritim. Pencemaran maritim iaitu di mana pencemaran marin oleh sisa industri dan aktiviti lain boleh membahayakan ekosistem marin dan ekonomi maritim. Kemudian cetak rompak dan penyelurupan. Ancaman kumpulan penyelayar yang terlibat dalam cetak rompak dan penyelurupan perlu ditangani dengan strategi yang menyuruh. Okay, seterusnya isu rasuah. Isu rasuah dalam organisasi boleh merosakkan integriti dan keberkesanan APMM. Dan ini akan melibatkan integriti dan etika. Ia perlu memastikan tahap tahap integriti dan etika yang tinggi di, di kalangan kaki tangan adalah penting untuk mengekalkan kepercayaan ramai. Seterusnya, kurang kesedaran. Isu yang ini kita dapat lihat kurang kesedaran orang ramai tentang peranan dan kepentingan di PMM. boleh menghalang sokongan dan kerjasama daripada masyarakat. Okay, yang terakhir sekali iaitu program pendidikan. Program pendidikan dan kesedaran yang tidak mencukupi boleh menyebabkan ketidakpatuhan dalam undang-undang meri. Okay, seterusnya, saya serahkan slide berkaitan dengan analisis sekarang kepada sahabat saya. Terima kasih. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baik. Untuk analisis persekitaran, uh, Maritim Malaysia merangkumi aspek geostrategik, ekonomi keselamatan dan alam sekitar di mana Malaysia memanfaatkan kedudukan strategik di laluan perkapalan utama seperti Selat Melaka untuk aktiviti perdagangan dan logistik. Uh, di mana sambil menghadapi cabaran uh, seperti tuntutan bertindih di Laut Cina Selatan, ancaman lanun, pencemaran marin dan perubahan iklim yang mengancam ekosistem pantai serta industri perikanan. Kerajaan Malaysia turut memperkukuh kerjasama serantau dan pelaburan dalam teknologi maritim untuk memastikan kedaulatan, kemampanan dan uh, pertumbuhan sektor maritim. Okey, uh, di sini <coughs> Analisis persekitaran luaran, analisis PES dia ada empat iaitu politik, ekonomi, sosial dan teknologi di mana politik, dasar kerajaan, kerjasama antarabangsa, peraturan dan undang-undang manakala pada ekonomi, peruntukan belanjawan, ekonomi global, pelaburan infrastruktur di mana sosial pula, kesedaran awam, demografi dan isu sosial dan pada teknologi, inovasi teknologi, keselamatan, cyber dan data, automasi dan pendigitalan. Okey, baik. Untuk analisis persekitaran luaran, analisis Porter Five Force dia ada lima iaitu salah satunya adalah ancaman pendatang baru, uh, daripada kekangan kemasukan, peraturan dan undang-undang. Uh, yang kedua adalah kuasa pembekal iaitu teknologi dan peralatan tersebut, ah uh, perkhidmatan logistik dan penyelenggaraan. Uh, yang ketiga, kuasa pembeli iaitu daripada kerajaan juga komuniti uh, maritim dan juga komiti maritim. Yang keempat, ancaman produk ganti iaitu teknologi pengawasan dan kerjasama antarabangsa. Dan yang kelima, persaingan industri, agensi pengukuhan lain, sindiket jenayah maritim. Baik, untuk analisis persekitaran luaran, peluang dan ancaman. Di mana peluang tersebut uh, iaitu salah satunya adalah untuk kemajuan teknologi, kerjasama antarabangsa, dan pelaburan dalam infrastruktur maritim uh, di mana ancaman pula rasuah salah satunya, kekangan kewangan dan ancaman cyber. Baik, untuk analisis persekitaran dalaman aspek fungsi uh, untuk pengurusan uh, daripada kepimpinan dan pengurusan strategik yang kedua adalah pengurusan sumber manusia itu sendiri uh, iaitu daripada segi pengambilan dan latihan kepada pegawai dan motivasi dan kepuasan bekerja. Dari segi sektor keuangan pula iaitu pengurusan belanjawan dan pelaporan keuangan. Di mana pada operasi, keupayaan operasi maritim itu sendiri dan teknologi dan peralatan yang digunakan semasa operasi dijalankan. Yang dan yang kelima adalah pemasaran, iaitu kesedaran awam dan juga komunikasi. Baik, untuk analisis persekitaran dalaman iaitu kecakapan teras, kelebihan, daya saing. Aa, juga ada lima iaitu satunya keupayaan operasi yang teguh di, di mana aset dan kaki tangan yang berpengalaman dan teknologi lanjutan. Yang kedua adalah kerjasama antarabangsa iaitu kerjasama serantau aa, dan perjanjian dan rundingan. Yang ketiga adalah pengalaman dan kepakaran, pengalaman pengendalian ancaman maritim program latihan dan pembangunan. Uh, dan yang keempat adalah kesedaran awam iaitu kempen kesedaran uh, dan uh, program pendidikan lah. Dan uh, satu lagi adalah yang terakhir adalah integriti dan etika di mana program integriti dan pemantauan dan serta pengauditan. Okey baik saya serahkan uh, slide seterusnya kepada sahabat saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, ini giliran saya lah. Saya Andi Zukarnai dari Makassar untuk bentangkan uh, slide saya itu pembentukan strategi eh iaitu uh, SWOT dan TOWS. SWOT adalah kekuatan ah uh, iaitu S bagi strength lah. S strength iaitu kekuatan, W weakness ada kelemahan, ah uh, O adalah opportunities, peluang dan T adalah threats ancaman dekat sini dia ada pergi bilangan 4lah iaitu kekuatan di mana organisasi APBM mempunyai keupayaan operasi yang teguh serta disokong oleh teknologi yang canggih selain itu kami APBM terus menjalin kerjasama antarabangsa mempunyai tenaga kerja yang berpengalaman yang serta berkamera tinggi so yang kelemahan nama begitu APBM menghadapi kekangan belanjawan kekurangan sumber manusia dan kewangan serta Uh, proses birokrasi yang boleh melambatkan urusan lah. Okey, yang ketiga adalah peluang. Uh, peluang terdapat beberapa peluang seperti peningkatan bukan belanjawan, kerjasama serantau, pemodenan teknologi dan peningkatan uh, kesedaran awam yang boleh dimanfaatkan. Dan seterusnya adalah ancaman-ancaman uh, yang dihadapi oleh BMN termasuklah jenayah maritim yang semakin kompleks. Perubahan iklim, uh, juga, uh, juga serta ancaman cyber yang semakin meningkat di setiap kekangan dari segi perundangan Okey, seterusnya adalah strategi iaitu uh, TOAS ah, uh, strategi SO maknanya Strength dan Opportunity uh, di mana uh, gabungan kekuatan dan peluang boleh dimanfaatkan dengan meningkatkan kerjasama antarabangsa penasaran kemampuan teknologi secara meluas dan menjalankan kempen kesedaran agar masyarakat turut serta dalam menjayakan dasar organisasi. Strategi WO Weakness Opportunity, kelemahan dan uh, peluang untuk mengatasi kelemahan dan memanfaatkan peluang strategi dicanangkan adalah uh, di mana APMM perlu memohon peningkatan belanjawan, uh, melaksanakan latihan dan pemandungan kapasiti dan mengurangkan birokrasi agar proses kerja menjadi lebih cekap dan telus. Uh, dan seterusnya adalah strategi ST, Strength Trades, menggunakan kekuatan sedia ada untuk menghadapi ancaman uh, PMM uh, PMM mencanangkan keselamatan cyber penyesuaian dasar keorganisasi terhadap perubahan iklim dan pengukuhan undang-undang yang lebih tegas dan relevan dengan cabaran semasa dan uh, akhir sekali adalah strategi WT iaitu weakness traits uh, yang menangani kelemahan dan menggunakan risiko ancaman angka yang perlu diambil oleh PMM ialah menggunakan risiko uh, melalui perancangan rapi mengurangkan kerana berdekasi dan memperlihatkan keselamatan cyber secara menyeluruh. Okey, saya serahkan aa, slide seterusnya kepada rakan saya. Sekian, terima kasih. Okey, Assalamualaikum. Assalamualaikum nama saya Muhammad Faris Suami bin Abdul Hamid. Okey, kita kepada cadangan, strat cadangan strategi. Okey cadangan strategi yang pertama di sini kita boleh tengok kekurangan sumber iaitu dari segi peningkatan bajet menggalakkan kerajaan meningkatkan peruntukan belanjawan kepada APMM melalui permintaan yang lebih komprehensif dan berdasarkan data keperluan yang jelas. Pengambilan dan latihan juga mampu meningkatkan proses pengambilan dan melabur dalam program latihan yang berterusan untuk memastikan kaki tangan mempunyai kemahiran-kemahiran yang diperlukan. Yang kedua pula, teknologi dan peralatan. Dari segi peningkatan teknologi, melabur dalam teknologi terkini seperti sistem pengawasan maritim, drone dan sistem radar termaju untuk menekan kekuatan dan pemantauan. Manakala yang ketiga, kerjasama antarabangsa perjanjian serantau dan juga latihan bersama. Yang keempat, ancaman maritim iaitu pemantauan pencemaran mampu meningkatkan usaha pemantauan dan pengukuhan undang-undang terhadap pencemaran maritim serta bekerjasama dengan agensi alam sekitar. Dari segi kesedaran dan pendidikan awam pula, kempen kesedaran uh, kesedaran awam untuk mendidik orang ramai tentang peranan dan kepentingan APMM. Dari segi program pendidikan, mampu membangunkan program pendidikan di sekolah dan komuniti-komuniti untuk meningkatkan pemahaman undang-undang maritim dan kepentingan keselamatan maritim. Dari segi rasuah dan integriti pula, program integriti mampu wujudkan program integriti yang komprehensif termasuk latihan, etika dan mekanisme pelaporan yang selamat. Pemantauan dan pengauditan menjalankan pemantauan dan pengauditan secara berkala untuk mengesan dan mencegah rasuah. Okey, yang terakhir kesimpulan. Agensi Pengawasan Maritim Malaysia telah memainkan peranan penting dalam memastikan keselamatan dan kesejahteraan perairan Malaysia sejak penubuhannya pada tahun 2005. Dengan visi dan misi yang jelas, APMM berjaya menjalankan pelbagai fungsi penting termasuk penguatkuasaan undang-undang maritim, operasi mencari menyelamat serta pencegahan pencemaran dan jenayah maritim. Namun APMM menghadapi cabaran strategik seperti kekurangan sumber, teknologi lapuk, kerjasama antarabangsa yang terhad, isu rasuah juga dan integriti. Cabaran strategik seperti peningkatan pelanjawaan Kekurangan sumber daya manusia dan proses birokrasi yang panjang juga perlu diatasi. Dengan pendekatan yang komprehensif dan berfokus, APMM dapat terus memainkan peranan penting dalam memastikan keselamatan dan kesejahteraan perairan Malaysia serta melindungi komuniti maritim dari pelbagai ancaman di Malaysia. Baik, sekian saja kebatangan daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.